apa tu? Kawan dia semua. Kapla interim. Aku. Aku dulu bawa apa? Sebelih kepala kau. Oh, barangnya. Jangan gaduh kat sini, please. Tak, mamak ni memang kurang. Apa kata kau orang settlekan dekat manifest? Tak apa. Aku angkat dia naik terus. Tak payah lawan aku. Korang boleh manifest tu. Okey. Kalau Kapla setuju. Kapla interim. Aku setuju. Sesi Vindebo. Manifesto. Sesi Mini Retro. Sesi Manifesto. Sesi Manifesto High Council. Tua dan...